Kenaikan harga bawang merah dari India kerana kekurangan bekalan memberi kesan kepada peniaga makanan. Namun daripada mereka hilang pelanggan, pengusaha terlibat sanggup menanggung kos kenaikan itu. Penduduk Kedah antara yang dilaporkan berdepan dengan kenaikan harga bawang merah dari India. Kenaikan adalah antara RM10 dan RM15 berbanding antara RM5 dan RM8 sebelum ini. Peniaga laksa Neliwati Nuraimi Azmi berkata, masakannya memerlukan bawang yang banyak. Tiada alternatif lain untuk menggantikan bawang. Apa saja masakan memang wajib pakai bawang. Mau tak mau kita kena beli juga. Mau tak mau kita kena guna juga kan. Dia mahal ke murah memang tetap kena guna benda tu. Macam kok sendiri walaupun dia naik, kuantiti bawang dalam masakan kau tak boleh bagi berkurang lah. Neliwati mengambil keputusan mengekalkan harga laksanya RM5 semangkuk demi kepuasan pelanggan untuk jangka panjang. Turut merasa tempias sama peniaga nasi campur Nurizah Sukifli. Dia mengaku terasa kesannya apabila harga makanan tidak dinaikkan kerana takut pelanggan lari. Atau macam kalau harga naik, orang komplain kok kan. So memang harga memang tak nak, makanan tak naik lah, cuma itulah bahan macam bawang tu naik macam teruk sikit lah. Rata-rata peniaga makanan lebih memikirkan kelangsungan perniagaan mereka. Bawang yang mahal tetap mereka gunakan bagi menjamin keenakan masakan dan terus menarik pelanggan. Sebelum ini, peniaga membeli bawang pada harga RM3.50 satu guni. Sekarang, harga seguni bawang naik sehingga RM6.50 dan RM10 seguni.